Thank you.
Shortcut mana? Ni tak payah. Tu naik bukit kan? Bukit. Ha? Bukit depan telas je. Bukit ni tak telas. Ha. Bukit biasa dia. Dia bukan macam bukit. Ini dah kena tukar gear ke apa ni? Tukar, tukar gear lah. Gear satu lah. Tak pernah. Kita buat kelas tukar gear. Tak boleh terus tukar gear ke apa ni? Boleh. Tak kisah. Ha? Tak yakin lah dengan Mekna. Hai, Mekna kayu kot, bukannya tolak tadi. Okay, jalan dulu. Kami ikut dari belakang. Yo, ikut belakang. Yalah, benci. Sebab turun bukit tu, badan berat, laju je. Kalau tukar gear, bagi tahu. Oh, nak kena bagi tahu ke alamat? Bagi tahu. Saya dah standby dekat gear ni. Dah boleh dah Ili naik bukit ni. Yang merah depan tu steady eh. Ha tu lah.